Assalamualaikum. Alhamdulillah, pada hari ini bulan Ramadan, hari yang kedua kita berpuasa, kita akan sambung dengan buku Ibadah Sepenuh Hati yang dimulakan oleh Kak Mira semalam. Kak Mira telah menjelaskan tentang pentingnya khusyuk dalam solat kita, kenapa kita diciptakan, and kita belajar juga apa? Kita belajar yang dunia ni ibarat sandal kan. Dan kita sebelum ni tak pernah dengar pun lah orang ada hubungan cinta dengan sandal dia. Jadi itulah kita dengan dunia. Janganlah kita mencintai dunia tu, tapi hanyalah buat dunia ni sebagai urusan kita untuk menghadapi akhirat. Okay, so malam ini kita akan sambung dengan trilogi Ibnul Qayyim. Ibnul Qayyim ni siapa? Ibnul Qayyim ni merupakan cendekiawan Islam yang terkenal dengan tafsir, ilmu hadis, fiqh, usuluddin. Jadi kita mulakan dengan pertama, penyakit dan ubatnya. Ibnul Qayyim rahimahullah mengatakan, sesungguhnya dalam hati terdapat sebuah robekan yang tidak bisa dijahit kecuali dengan menghadap penuh kepada Allah Azza wa Jal. Di dalamnya juga ada sebuah keterasingan yang tak mampu diubati kecuali dengan menyendiri bersama Allah. Di dalam hati juga ada sebuah kesedihan yang tidak akan mampu diseka kecuali oleh kebahagiaan yang tumbuh kerana mengenal Allah dan ketulusan berinteraksi dengannya. Di dalam hati juga terdapat sebuah kegelisahan yang tidak mampu ditenangkan kecuali dengan berhimpun kerana Allah dan pergi meninggalkan kegelisahan itu menuju Allah. Di dalam hati juga terdapat gejolak api yang tidak mampu dipadamkan kecuali oleh keredaan akan perintah, larangan dan keputusan Allah yang diiringi dengan ketabahan dan kesabaran sampai tiba saat perjumpaan dengannya. Pernahkah anda merasakan makna-makna spiritual ini sebelumnya? Di dalam hati ada sobekan, keterasingan, kesedihan, kegelisahan dan gejolak api. Ada berakam penyakit yang ubatnya tidak lain adalah dengan mengenal Allah. Jadi menariklah yang pertama ni kan, penyakit dan ubat. Dia menerangkan yang siapa yang dekat sini pernah ada rasa sobekan tu, rasa asing tu, rasa sedih tu kan, rasa gelisah, rasa anxious dengan masa depan kita, macam mana kita punya hidup lepas tadi, kita nak kerja apa kan, resume macam mana. Lepas tu gejolak api kan, mungkin ada kemarahan tentang sesuatu perkara atau peristiwa yang terjadi dalam hidup kita yang dia menjadi persoalan kan, like why does Allah test me, why me kan. So pernah kan, dan semua itu terjawab dengan satu jawapan, satu solusi, which is dengan mengenali Allah. Like anything that happens in our life memang akan kembali semula kepada pengenalan kepada Allah tu. So kedua kan, pancaran hati. Berikut ini beberapa nilai spiritual yang akan dijelaskan dengan gamblang oleh Ibnul Qayyim rahimahullah. Ketahuilah, setiap kali hati anda mampu menangkap makna-makna ini dengan baik, setiap kali pula hati anda akan bersinar cerah. Jiwa dan batin anda pun berseri bahagia. Ibnul Qayyim rahimahullah mengatakan, ketika orang lain bergantung pada dunia, gantungkanlah dirimu hanya kepada Allah. Ketika orang lain merasa gembira dengan dunia, jadikanlah dirimu gembira kerana Allah. Ketika orang lain merasa bahagia dengan kekasih-kekasih mereka, jadikan dirimu merasa bahagia dengan Allah. Dan ketika orang-orang pergi menghadap raja-raja dan pembesar-pembesar mereka untuk mengais harta dan mencintai mereka, jadikan dirimu betul-betul mencintai Allah. Sungguh, inilah kata-kata yang muncul dari dalam sanubari dan keluar meluncur dengan kuat. Saya rasa anda sekarang masih baik-baik saja, sebab persiapan anda menerima kata-kata ini juga merupakan persiapan yang kuat. Seluruh perasaan dan kepekaan berhimpun dan bergejolak membuat hati bahagia. Seluruh gejala ini membentuk sebuah kenyataan alami yang indah yang bernama kecerahan hati. Menariknya,
tentang pancaran hati ni, like Ibnul Qayyim kan menyuruh kita ataupun mengingatkan kita ataupun menyatakan kepada kita untuk di saat semua orang bergantung kepada manusia lain, kepada barang materialistik, perkara materialistik, kita patutnya bergantung kepada Allah dan hanya Allah. Ini sangatlah relatable dengan Allahu Ahad kan. Allah lah hanya satu. Allah lah yang patut tempat yang kita bergantung. Sebab Allah lah tempat yang paling kukuh untuk kita bergantung. Tali yang tak pernah putus. Tali yang teguh dan tak akan pernah putus dan tidak pernah akan mengecewakan kita. So, bila kita bergantung kepada Allah, insya-Allah lah hati tu akan menjadi cerah. Sebab itulah Ibn Qayyim mengatakan satu daripada trilogi dia, kecerahan hati tu. Sambungan yang ketiga, perindu syurga. Ibnul Qayyim rahimahullah juga mengetengahkan sebuah trilogi sikap dengan begitu indah. Apabila anda membaca dan menaruhnya dengan baik di dalam hati, reaksi yang muncul akan begitu cepat, tidak seperti yang anda kira. Beliau mengatakan, jangan pernah putus asa untuk teguh menunggui gerbang meski engkau terusir. Jangan pernah berhenti untuk memohon ampunan meski engkau tertolak. Begitu gerbang telah terbuka, segeralah masuk selayaknya seorang tamu tak diundang. Kemudian, tengadahkan tanganmu di gerbang dan segeralah berkata, tolonglah, saya adalah orang miskin. Bersedekahlah untuk saya. Saudaraku, bacalah kata-kata di atas sekali lagi dan selamilah betul-betul maknanya. Ketahuilah, lautan ini amat dalam dan mutiaranya terletak di dasar yang paling dalam. Okey, so kita recap balik kan apa yang dikatakan oleh Ibnul Qayyim yang tentang jangan pernah putus asa, jangan pernah berhenti kan. Okey, jangan pernah putus asa menunggui gerbang meskipun anda terusir. Maksudnya, anda ingin menangis ketika solat tapi anda tidak bisa. Anda ingin meraih kekusyukan tapi anda tidak tahu bagaimana caranya. Jadi, jangan pernah berhenti dan berpatah harapan. So, itulah maksud ayat pertama yang jangan pernah putus asa menunggui gerbang meskipun anda terusir. Mungkin ada masa dalam saat kita sangat bersungguh kan, beribadah kepada Allah kan. And kita rasa macam, this is the time saya patut menangis kan. Melepaskan perasaan-perasaan yang berat dalam hati tu. Tapi tak terkeluar tangisan tu. Tak terkeluar air mata tu. Jadi, Ibn Qayyim cakap kan, jangan berputus asa. Jangan pernah berhenti kan. Walaupun rasa macam anda terusir. Tak. Kita buat, jangan pernah berhenti dan berpatah harapan. Sambungan. Jangan pernah berhenti untuk memohon ampunan meskipun anda tertolak. Maksudnya, anda berbuat maksiat, lalu anda bertaubat dan memohon ampun. Tapi kemudian anda kembali melakukannya. Saat begitu, jangan pernah berhenti untuk memohon ampun. Itu maksud dia. Jadi, mungkin kita dah minta ampunan kepada Allah tentang perkara yang kita rasa kesal dan buat. Sebab kita rasa itulah kan, kita nak berhadapan dengan Allah. Kita nak Allah terima taubat. And mungkin selepas itu kita buat semula kan perkara tu. And kita rasa macam, ya Allah, patut ke sambung kan? Like, patut ke aku minta lagi? Aku rasa malu lah nak hadap sebab aku dah minta maaf kan? Tapi pada saat begitu, janganlah kita berhenti pun sekali-sekala memohon ampun dengan Allah. Okay, sambungan kan? Quote, dan begitu gerbang telah terbuka, segeralah masuk selayaknya seorang tamu tak diundang. Maksud dia, ada pengajian di Masjid Anu. Pergilah bersama para jemaah. Teruslah bersama orang-orang yang rajin membaca dan merenungi Al-Quran. Apakah anda pernah merasakan manisnya nilai-nilai ini sebelumnya? Sungguh, kata-kata ini dalam hati berubah menjadi nyawa, sehingga hati pun menjadi hidup. Maksud sebalik ayat yang ketiga tu kan, walaupun bila dah terbuka kan gerbang tu,
masuklah. Masuklah selayaknya seorang tamu tak diundang. Kalau kita rasa berat nak pergi solat dekat masjid, pergilah dengan pada jemaah tu. Sentiasa teruskan berdiri kita untuk bersama orang-orang yang rajin tu. Orang-orang yang rajin membaca, merenungi Al-Quran. Orang-orang, kawan-kawan yang sentiasa nak ingatkan kita kepada Allah. Kawan-kawan yang sentiasa mengambil tangan kita kan untuk kembali kepada Allah. Janganlah kita melepaskan tangan tu. Janganlah kita give up. Sebab kawan-kawan tu lah yang akan menjadi peringatan kan daripada Allah untuk datang balik kepada Allah. Menariknya. Demi Allah, katakan dengan jujur, kapankah terakhir kali anda merasa khusyuk menghadap Allah? Kapankah terakhir kali anda bersujud memohon kepada Allah agar kemanisan rasa khusyuk ini tidak pernah akan berakhir? Saudaraku tercinta, siapkan diri anda untuk meraih nilai-nilai ini. Tempatkan dan hormatilah kekhusyukan sebagaimana mestinya. Saya sekarang yakin dengan anda. Sebab hal seperti ini tidaklah mustahil bagi seorang perindu syurga. So, saya rasa sangatlah menarik kan dengan hakikat yang ketiga Ibn Qayyim menerangkan ialah perindu syurga. Dia menerangkan balik macam mana kita nak hadapi perasaan-perasaan di mana kita rasa, ya Allah, apa yang aku buat ni betul ke? Bila aku rasa tak nak buat kan, aku buat juga kerana kau kan, keikhlasan tu kan. Itu semuanya tak mustahil kan didengari oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang mencipta kita, yang merindui kita setiap saat tu, semestinya lah kan kitanya perindu syurga, yang inginkan kebaikan tu, yang inginkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah adalah Rabb kita. Saya pernah duduk bersama sekelompok remaja yang baik dan saya usulkan kepada mereka sebuah idea unik, iaitu setiap orang bercerita tentang kenikmatan terbesar yang telah dianugerahkan Allah kepadanya. Idea ini pun berlangsung dengan baik. Ada yang mengatakan kesihatan, yang lain lagi mengatakan anak-anak, sebahagian yang lain mengatakan pendengaran dan penglihatan, sebahagian lagi mengatakan ayah dan ibu, dan sebahagian lain harta benda. Di samping itu, ada juga yang mengatakan Islam. Kemudian, tibalah giliran seorang pemuda yang berumur 18 tahun. Bisakah anda memperkirakan apa yang dikatakannya? Ia mengatakan, okay, so before saya terangkan apa jawapan umur 18 tahun ni cakap, Ibn Qayyim ni kan, dia kata dia duduk dengan sekelompok remaja yang baik kan, dan dia tanya apa kenikmatan terbesar yang telah dianugerahkan oleh Allah kepadanya. So ada yang cakap kesihatan, ada yang cakap anak-anak, ada yang cakap pendengaran dan penglihatan, ada yang cakap harta benda, dan ada juga yang Islam. Tapi datang kepada seorang pemuda yang 18 tahun ni, dia cakap nikmat terbesar dalam hidup ini bahawa Allah adalah Rabb kita. Perhatikanlah tajamnya kepekaan dan lembutnya perasaan pemuda ini. Betul lah kan? Like, sebenarnya nikmat terbesar kita ialah ada Tuhan. Ada Tuhan yang memberi nikmat kepada kita. Ada Tuhan untuk kita berselindung. Ada Tuhan untuk kita meminta perlindungan. And sayangnya, tak semua orang ada nikmat tu. Bukanlah ada, tapi ada orang tak tahu pun nikmat tu. Tapi kita ni tahu kan. And itulah yang nikmat terbesar kita. Yes. Yang paling manis di dunia, tajuk dia, yang paling manis di dunia. Saudaraku tercinta, hamba siapakah anda? Apakah anda hamba diri anda sendiri? Apakah anda hamba syahwat anda sendiri? Milik siapakah anda sebenarnya? Apakah tujuan anda hidup di dunia? Ini adalah pertanyaan yang bertebaran bersama berbagai hal di kehidupan di dunia ini. Ibn Taymiyah rahimahullah mencuba untuk menjawab atas semua pertanyaan ini dengan jawapan umum yang mampu mencakup segalanya. Dan ternyata beliau tidak menemukan jawapan selain berikut ini. Quote,
betapa malangnya penduduk dunia yang keluar dari dunia ini tanpa sempat merasakan hal yang paling manis di dalamnya. Quote. Beliau pun kemudian ditanya, apakah gerangan hal yang paling manis di dunia? Pun beliau menjawab, mencintai Allah Azza wa Jal adalah yang paling manis di dunia. Wah, saya melihat anda bingung dengan jawapan ni. Saudaraku tercinta, fahamilah hal-hal global sebagaimana mestinya. Apakah anda mengerti apa yang saya maksud? Misalnya, anda sedang berada di sebuah jalan yang bercabang, tapi kemudian anda tahu bahawa jalan-jalan ini berujung pada satu poros. Itulah titik mencintai Allah. So, apa yang maksudkan daripada rangkap ni kan? So, Ibnu Taymiyah ni, dia cuba jawab kan pertanyaan-pertanyaan yang saya dah jelaskan tadi kan. And jawapan dia lah yang nak katanya, mencintai Allah lah adalah yang paling manis di dunia. Itulah perkara yang sangat macam membuat kita rasa berbunga-bunga kan. Bila ada orang tolong kita, bila kita rasa susah dan kita menemui solusi tu, kita akan merasai cinta Allah tu kan. Bila ada orang kasih gift kat kita, kita rasa cinta kat Allah tu kan. Dan kita ada banyak lah kan keadaan-keadaan dalam hidup kita yang kita sentiasa rasa macam, ya Allah, aku sangat bersyukur dengan apa yang kau bagi kat aku kan. Itulah kita mencintai Allah. Itulah kemanisan yang tak semua orang rasa. So, untunglah kita kan, dan rugilah orang yang tak dapat rasa tu. Ini merupakan pengantar untuk mendalami tema khusyuk dalam solat. Sekarang, saya memohon kepada Allah agar anda membaca halaman-halaman berikut dengan hati anda dan bukan dengan lidah anda. Alangkah bahagianya hati anda sekarang sebab ia tengah berada dalam kerinduan yang mendalam untuk bisa khusyuk di hadapan Allah Azza wa Jalla. Salah satu hal yang sangat merintangi seseorang menuju kekhusyukan seketika solat adalah banyaknya tolehan dan gerakan badan. Begitupun sikap lalai dalam solat. Anda bisa melihat ada orang-orang yang melakukan hal-hal aneh tak kala solat. Satu contoh, orang yang solat dengan sangat cepat seolah sebuah senam aerobik. Dan ada juga yang solat di sebelah televisyen yang tengah menyala, ataupun solat tapi matanya berputar mengamati rumah dari depan hingga belakang, dari atas sampai bawah. Ada juga yang solat, dia mengangkat suaranya agar anaknya terdiam atau menengok-nengok ke arah jam saat ia tengah berada dalam solat dia. Bahkan ada juga yang gerakkan lebih cepat dari patukan ayam jantan, di mana ia melakukan sujud namun ujung kepalanya hampir tak sentuh pun lantai. Inilah contoh-contoh yang kita tak patut diteladani. Kita teladani. Apakah anda mengira Allah Azza wa Jalla akan mengabulkan solat-solat macam tu? Di manakah kekhusyukan? Manakah tumakninah dan ketenangan? Bahkan di manakah wujud solat yang hakiki? Apakah solat semacam ini akan mampu membuahkan hasil? Menariknya kan, kita dah go through trilogi Ibnu Qayyim tentang perindu syurga, pancaran hati, dan kita dapat sambungan tentang siapa Rabb kita, iaitu Allah. Dan apa nikmat yang paling manis dalam dunia ni, perasaan paling manis, iaitu mencintai Allah kan. Jadi ini semuanya untuk menjadi konklusi kepada sambungan khusyuk dalam solat kan. Nak katanya, perasaan cinta tu, perasaan cinta, pancaran hati, kerinduan kepada syurga tu, semuanya boleh dirasai bila kita solat. Solat yang kita anggap hanyalah 5 minit, dalam satu hari 25 minit, itulah kerihatan yang sebenarnya. Itulah kemanisan ataupun waktu yang di mana kita berhubung dengan Allah. Macam Kak Amira cakap kan, pintu yang terbuka. Jadi kita sepatutnya berusaha untuk membaiki khusyuk kita, supaya kita akan unlock dengan perasaan manis itu.
Tahsia korang. Okay, so harapnya semua orang istiqamah kan. Dan insyaAllah kita akan menghadapi hari puasa. Kita akan berpuasa lagi pada esok hari. InsyaAllah. Barakallahu fiikum kerana mendengar. Assalamualaikum.